Jadi kalau kita bandingkan ISS dengan Tiangong, ISS ni penuh dengan waya-waya yang serabut. Barang-barang yang macam bersepah-sepah dalam tu. Boleh tersadung, boleh apa. Ha, tak tahu, tanyalah dengan, nanti dengan kita punya angkasawan. Okay. Tapi banding dengan Tiangong, orang kata macam Apple Store lah. Uh, sleek, cantik, kemas, bersih. ISS tu adalah stesen yang telah lama dibangunkan ya dibina pada tahun 1990-an lah, gitu kan dibangunkan atas dasar kerjasama di antara negara-negara yang bersepakat membangunkan satu makmal angkasa tapi kan masuk mula-mula dulu apabila kerjasama antara bangsa ni dibentuk China nak terlibat dalam pembangunan stesen angkasa lepas tu tapi Amerika tak benarkan atas dua faktor lah pertama atas uh, katanya mereka ni ada masalah dalam isu hak asasi manusia dan yang kedua ada national security punya isu jadi China kata tak apalah dia pun bawa diri dan mereka bangunkan stesen angkasa mereka sendiri yang dipanggil sebagai Tiangong Tianggong adalah Heavenly Palace Ah, ha, istana syurga Pembangunan sisi angkasa lepas China ni Dirancang dengan begitu rapi Dia bermula dengan Perancangan untuk membina roket-roket kecil Yang boleh membawa Modul angkasa lepas yang besar ah, ha, Jadi sebelum tu China Tak ada tempat lagi nak Minta bantuan nak naikkan barang-barang mereka ke angkasa Jadi mereka bangunkan roket-roket yang sesuai dahulu Sampailah mereka ada long march yang sangat besar Sekarang ni mereka dah ada roket tu barulah mereka boleh bangunkan sesi angkasa tu. Apa beza Tianggong dan juga ISS? Ya, dah tentu je lah. ISS ni asal, asalnya adalah warisan daripada tiga sesi angkasa lepas yang awalnya. Pertama, Salyut. Satu daripada USSR. Kemudian adanya Skylab daripada Amerika Syarikat. Ha, Skylab ni adalah sesi angkasa daripada badan roket Saturn V tu. Yang nombor dua, stage yang kedua tu besar tu ada jadikan stesen angkasa. Kemudian USSR waktu itu membangunkan Mir, satu stesen angkasa yang boleh cantum-cantumkan. jadi ISS kemudiannya dibangunkan berpandukan kepada teknologi-teknologi ni. Jadi kita dapat lihatlah hari ni ISS mewarisi ketiga-tiga teknologi yang ada pada waktu itu. Tapi China dia bina zaman moden ni dibina daripada scratch jadi semua dalaman dia orang kata macam Apple Store lah ah uh, sleek cantik kemas bersih yang betul-betul nampak macam kapal angkasa jadi kalau kita bandingkan ISS dengan Tiangong ISS ni penuh dengan wayar-wayar yang serabut barang-barang yang macam bersepah-sepah dalam tu. Boleh tersadung, boleh apa. tak tahu, tanyalah dengan, nanti dengan kita punya kawasan. Okey. Tapi banding dengan Tiangong, sangat-sangat selik kemas saja kita boleh bayangkan macam kapal angkasa yang selalu kita tengok macam Star Trek, Star Wars tu. Ah macam itulah kemas dan bersih. Buat masa ni, Tiangong hanyalah untuk rakyat China dan ada kerjasama terbaru dengan Pakistan yang mana mereka mungkin akan jadi angkasawan antarabangsa pertama yang akan masuk ke dalam stesen angkasa Tiangong tu China dikatakan ada matlamat untuk membesarkan lagi stesen angkasa lepas mereka dan hingga ke hari ini satu-satunya negara yang ada stesen angkasa lepas adalah milik China cuma persoalan dia, Amerika menghalang China untuk membangunkan ISS tu bersama tapi sekarang ni Nanti bila ISS dah dijatuhkan ke bumi, tak ada lagi sesi angkasa, kita akan bergantung kepada tiang kan buat masa ni.